Ini buat apa ni? Plan. Ha? Plan ada biji. Biji apa tu? Tengok sikit. Biji apple. Biji apple. Mana tu? Tunjuk sikit mama biji apple. Banyak. Oh, Ali nak tanam pokok apple ke? Ali nak tanam apple. Tu apple, what color is the apple kat Ali? Green. Green apple. Yeah. And I cut it and like I have so many pieces. So many seeds. Oh yeah. See. Alright. I inside it. I love it. Are you excited, please? Please, please, please. I'm not really hurt. What are you doing? I'm not going to tunggu plan Ali. Ya Allah, nak tunggu pokok tu. Memang tak naik-naik lah ni. Lama lagi. Makan dulu.